Nabi SAW bersabda, manusia ini dia akan hampir dengan Allah Subhanahu wa taala dua keadaan. Satu, ketika dia fakir, dia susah. Kedua, ketika dia sakit. Ketika dia susah, dia akan dekat dengan Allah, dia akan cari Allah, dia akan munajat dengan Allah, dia minta tolong dengan Allah. Tapi bila ketika dia senang, pada ketika itu dia mula lupa siapa Allah, siapa yang memberikan dia harta selama ni. Hakikat dia mudah tuan-tuan. Kalau kita rasa apa yang ada pada kita ini adalah milik kita, mana milik kita waktu kita masuk dalam liang lahat. Kalau kita kata kita punya, dan kita terlupa waktu kita mai dulu, sewaktu kita dilahirkan kita telanjang tuan-tuan, satu reta pun tak ada, satu ilmu pun tak ada. Sebab itu kata orang tua, wa asal balik asil. Ketika kita hidup ini, Allah kurniakan kepada kita nikmat demi nikmat, kita mula rasa sombong. Bila kita ada harta, ketika itu kita mula memiskinkan orang lain. Bila kita ada ilmu, pada ketika itu kita mula membodohkan orang lain. Bila kita ada pangkat, pada ketika itu kita mula menghina orang lain. Walhal asalnya, hakikatnya kosong. Mana kosong? Waktu kita balik dulu, waktu kita nak balik ni, kita ada orang. Orang bagi pakai dekat kita kain yang paling murah sekali. Walaupun kita orang kaya, kain warna yang itulah, warna itulah waktu kita main. Kain putih tu juga waktu kita lahir orang balut kita. Cara mana kita datang dulu orang buat kita, dan cara itulah masa kita balik. Cuma ditambahkan dengan salatnya. Masa kita datang dulu orang mandikan kita, orang bersihkan kita. Sebab itu kata ulama, beberapa keadaan manusia dalam hidupnya, orang lain ketawa, dia akan menangis, iaitu waktu lahirnya. Dan satu keadaan orang lain semua menangis dan dia juga menangis. Lah ramai orang yang Allah matikan. Orang keliling kita, dia boleh bagi kita ayat mata ya tuan-tuan. Ayat mata ni pakai tak dalam liang agak-agak? Anak kita, dia akan bagi kita ayat mata ya. Kalau pak dia meninggal, isteri kita bagi kita ayat mata ya. Kalau isteri dia meninggal, suami akan bagi ayat mata ya. Agak-agak ayat mata tu, ayat mata tak salah tuan-tuan, tapi ayat mata tu boleh tolong kita tak besok di liang lahat. Allah bagi kita umur tuan-tuan 70 tahun. Kita tanya diri kita, kita impun reta banyak tak? Tanya tanah banyak gelung, duit banyak ribu, kulhu berapa ribu? Kita umur 70 dah ni, kita tanya kita himpun kulhu Allah berapa ribu? Daripada mula akil balik sampai lah ada 100,000 lah tuan-tuan. Tuan-tuan tanya, tuan-tuan jangan jawab. Tuan-tuan tahu apa tuan-tuan buat, dan saya tahu apa saya buat. Duit yang kita himpun 70-80 ribu tu, yang balas waris kita, yang himpun kita. Yang penat-penat duk himpun ni, duk simpan dalam tabung haji, ada orang duk simpan dalam ASB lah, apa pernah bank sekalipun. Bila kita balik, yang duk balas ni anak-anak kita. Ada tak kul huwallah kita 70,000 sama macam duit yang kita simpan tu? Ada tak tahlil kita 70,000 macam mana banyak duit kita simpan tu?
Kita nak harap orang bagi tahlil kat kita. Zaman lah macam-macam. Ada orang kata tahlil ni Nabi tak buatlah, apalah. Lalu orang pun tak mau buat. Kita harap daripada orang, lalu orang kata orang pun tak mau buat sebab macam-macam pendapat lah. Zaman lah zaman orang kuih malah. Sebab Nabi nyatakan sedemikian, besok akhir zaman umat aku, Nabi kata apa? Umur dia pendek dan badan dia lemah. Umur pendek yakni cepat pi. Nah, kita ni tunggu waiting list ya tuan-tuan. Kita ni tengah tunggu waiting list. Kawan-kawan kita semua pirak. Kita ya tunggu. Tunggu tak tahu bila. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Suka mati ke? Tak suka mati ke? Pasti mati. Berani mati ke? Takut mati ke? Pasti mati. Yang kena fikir kaedah, macam mana aku mati? Bukan fikir mati. Mati sebab apa ke? Mati. Mati sebab jantung ke? Mati. Mati sebab covid ke? Mati. Mati sebab kencing manis ke? Mati. Tapi macam mana aku mati? Dan aku nak mati ni, aku dah buat apa? Selalu kita tanya orang, takut tak mati? Takut ustaz. Pasal apa takut? Amal tak ada. Dah tahu amal tak ada, buat apa? Sembang lah daripada dulu sampai kelar. Kita tahu amal tak ada, tapi kita buat apa? Daripada maghrib sampai isyak, kita buat apa? Sembang tu lah. Benda yang tu orang kita duk pusing-pusing. Benda yang tu kita duk pusing. Kita duk cerita hak 10 tahun dulu pun cerita tu juga. Hak minggu lepas pun cerita yang tu juga. Jadi cerita dia pusing tu. Kita kata kita nak baca Quran, mata saya rabun ustaz. Suruh semayang sunat, lutut saya tak apa nak bagoi. Ya dah. Ada mulut buat apa? Mulut rabun ke? Mulut gaut ke? Ada orang gaut di mulut tuan-tuan. Gaut dekat kaki ya. Saya gaut ustaz, nak semayang sunat tak boleh. Tu mulut tu buat apa? Mulut kita dalam satu hari satu malam berapa banyak kita sebut Allah Ta'ala. Sebab yang ni nak bawa masuk piliang tuan-tuan, nak bawa masuk jadi kawan kita, menjadi teman kita. Sebab Nabi kata lagu tu, orang yang masuk liang lahat, yang pergi hantar dia 3. Yang kawan dia dalam dunia, masuk liang lahat, yang pergi hantar dia 3. Harta duduk dalam rumah, bertengok harta kita duduk, kita keluar rumah dia tengok padam muka, anduk penat-penat, himpun aku tinggal, aku tak ikut. Anak isteri kita sampai tepi liang lah, anak-anak tak mau masuk dalam liang, kotak tuan-tuan, kerja di pekan-pekan, dia tak mau masuk dalam liang macam kita dulu kan. Dia bagi kat orang masjid masuk, orang masjid dah tua-tua ni. Dia kata kamu tak lama nak masuk liang, masuk dulu kata. Muda-muda tak mau tuan-tuan turunkan jenazah ayah dia, jenazah ibu dia. Pas kita turun, pas kita kena kambui, lepas balik. Siapa yang duduk sekali dengan kita? Inilah tuan-tuan yang kita tunggu daripada maghrib sampai isyak, yang kita lena 3 kali. Lena, jaga, start tak berhenti lah. Dia lena pula, lena tak berhenti lagi.
Saya ada satu masjid tuan-tuan, sampai waktu isyak ada satu orang tua duduk di luar, dia tunjuk kat saya jam tangan, dia suruh saya berhenti. Tuan-tuan, zaman dulu benda ni tak berlaku tuan-tuan. Sebab kenapa saya cerita lagu tu, saya mula mengajar di masjid ni tuan-tuan tahun 1989. Kitab saya buka mula-mula kitab Bidayatul Hidayah, kitab Tauhid. Orang dulu mengaji tuan-tuan lain dengan orang lah. Beza tuan-tuan. Dulu kami mengaji sampui-sampui ni tak ada. Dia pusing kot tin Milo. Jadi kita tahu mana Pak Ji yang kedekut, mana Pak Ji yang tak kedekut. Hak bunyi deras tu kedekut lah. Sebab dia masuk duit siling. Ni kedekut ni. Pakai kereta Datsun 121 siling 5 rupang. Macam tu. Lepas tu orang dulu dia pupuk pakai tin Milo, dia pergi pusing. Yang tu dia bagi kat ustaz. Kalau kampung-kampung boleh RM5 kami tu. Pusing dulu. Seronok tu mengajak tuan-tuan. Sebab kami dulu mengajak bukan pasal sampui dah. Kerana silaturahmi. Masa dulu mengajak bukan pakai gerek tuan-tuan, saya pakai motor lah. Set-set kami bukan set wali. Kalau wali ialah habis minyak kencing, kita bukan set wali punya, kita pi Shell juga masa tu. Pi Shell, pi Caltex juga isi minyak. Tapi janji Allah, apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang belajar dan orang yang mengajar, apa kata Nabi? Kafalahu rizqahu, rezekinya dijamin oleh Allah. Tang situ iman, tang situ akidah.